Suasana gempar di Kampung Tok Muda Kapar Kelang hari ini selepas sebuah pesawat ringan terhempas dalam ladang kelapa sawit. Kejadian tersebut dipercayai berlaku kira-kira pukul 1.10 tengah hari tadi. Dalam pada itu, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Selangor mengesahkan kapal itu terhempas dan terbakar. Selain turut memaklumkan kerja mencari mangsa sedang dijalankan dan jumlah mangsa masih belum diketahui. Untuk berita lanjut, ikuti perkembangan 15 minit MMTV.